Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali dalam channel Atuk ni ya. Resepi Atuk hari ni, ini lain sikit daripada yang lain. Kerana resepi ni tuan-tuan boleh berniaga. Yang lain pun boleh juga, tapi ini special. Apa tu? Atuk nak tunjuk macam mana saya nak buat sos cili. Okey? Baik. Sos cili yang Atuk nak tunjuk ni kegunaan keluarga. Tapi kalau nak buat untuk berniaga, kena buat banyak-banyak lah. Ini sedikit saja saya Atuk tunjuk ya. Okay, pertama sekali, cili kering. Cili kering ni 70 gram ya. Cili kering 70 gram. Gula pasir putih ni setengah kilo ya, setengah kilo. Lepas tu tepung. Tepung ni khas untuk buat sos. Nama dia CH20 tepung ni. Tepung ni. Tepung ni beli di kedai kedai bakery. Tapi tak semua kedai ada. Tapi boleh tanyalah. Ni, tepung ni. Inilah bentuk dia ada Datuk beli ni. Nampak. Beli ni daripada Honey Food and Packaging Malaysia yang berhad. Ini Atuk beli kat Batawas. Ya. Tepung ni. Kebanyakan kedai tak ada, tapi ada jual juga di kedai-kedai bakery. Kena tanyalah ya. Tapi ini Atuk bagi contohlah. Contoh Atuk beli kat Honey Food and Packaging yang berhad. Ya. Boleh order kat dia. Dia boleh post. Kemudian garam kasar lebih kurang 3 sudu besar. Ini cuka. Cuka setengah cawan ya. Bawang putih lebih kurang 4 ulas dan Atuk dah siap sedikit saja ubat tahan supaya kalau kita lambat guna sikit pun dia boleh tahan lagi ya, ubat tahan ya. Okey. Sekarang Atuk nak pergi rebus cili kering ni, kemudian Atuk nak blender. Okey. Cili kering ni sebelum kita rebus, kita akan gunting-gunting gini. Supaya bila kita rebus nanti biji-biji dia ni keluar daripada pada cili ni, sebab biji kita tak nak biji ni terlalu pedas, nanti kita punya sos cili ni tak best kita nak makan dia. Okey. Okey baik eh. Alhamdulillah, Atuk dah blender cili kering tadi dengan bawang putih. Sekarang cuba tengok dekat sikit. Tu hancur, kan? Okey. Walaupun dah hancur betul-betul dah, tapi bila kita nak masukkan dalam periuk ni, kita nak masak ni, kita perlu tapis juga supaya takut ada yang terlepas-terlepas kan. Kita tak nak macam tu kan. Okey. So tengoklah, Atuk tuang eh. Penapis ni, penapis yang jarang dah, nampak tak penapis jarang? Bukan penapis yang halus sangat tu, tak boleh, tak lepas. Yang jarang. Kita nak juga tekstur cili kering tu ada juga kan. Okey. Sekejap. Atuk campur air sikit supaya ambil semuanya. Rugi ni tak ambil ni. Oi. Okey. Tengok. Okey. Okey. So. Kemudian. Kacau-kacau supaya dia turun ya. Jadi kalau ada biji-biji cili ni yang tak hancur tadi, dia tak terletak ke bawah lah. Kalau Atuk buat jual ni, kalau untuk 100 botol, 200 botol, semua cara homemade traditional macam ni lah Atuk buat ya. Nampak tak? Tu dah. Okey, tinggal yang sedap-sedap tu ya. Okey, sekarang ambil air sikit, kita tuang di keliling ni supaya mana yang lekat-lekat kat situ kan. Kacau-kacau ni. Okey. Ini kita tak mengah. Okey. Sedap tadi ni sebenarnya Atuk tak buang terus. Nak tanam pun tak boleh, biji-biji dia kan kita dah rebus, tapi Atuk buat untuk jamu ayam Datuk. Atuk ayah ni buat jamu. Tengok kemudian nanti ada video lain yang Atuk buat jamu ni. Tu best lah. Ayam jadi canggih. Okey, Atuk dah pasang api ya. Kemudian dia bagi dia steady sikit. Okey, Atuk masukkan ni gula yang setengah kilo tadi. Masukkan gula. Atuk masukkan garam.
ya. Atuk masukkan cuka. Okey. Okay, kita kacau dulu. Kita bagi dia mendidih dulu sekali, baru kita masukkan tepung dan juga yang lain ya. Tepung ni last sekali. Ah, mendidih dulu. Okey. Kita kena kacau gini lah. Kalau atuk buat berniaga, atuk guna periuk besar pun, ini tak cara dia. Homemade. Ini selepas kita masukkan tadi kan, gula apa semua yang kat lama tu, kita perlu kacau dulu gini. Jangan berhenti kena takut nanti gula tu dia jadi kerak kat bawah. Ha, eh? Nah, kena rajin kacau gini lah. Okey. Kita ini ubat tahan ya. Kita buat sedikit saja ubat tahan ni. Sebab kita bukan nak bagi dia tahan sampai 1 tahun. Kita buat sedikit saja kan, 5-6 botol. Kurang-kurangnya untuk 2-3 bulan nak habis tu. Dia tak rosak. Buat sedikit saja. Okay. Ubat tahan ni khas untuk memasak. Untuk sos ni. Okay. Sos ni, bahan tadi ni yang kita masak ni, api tu jangan kuat, dia kena slow, perlahan ya, sini ha. Ya, supaya dia masak tu dengan keadaan terkejut, kalau tidak dia akan meluap keluar. Okey. Sekarang ni sampai masa dia, kita masukkan tepung dia. Tepung ni, yang satu cawan tepung ni kita terpaksa gaulkan dulu dengan air sebanyak 2 cawan. Okey. Okey. Tuangkan. Sekarang kita kacau. Kacau ni kalau saya kena pastikan sampai dia tak berketul-ketul lah. Air biasa lah, air sejuk lah, air biasa lah. Atuk dah kacau ni sampai dah tak nampak dah ketul-ketul lah. Tepung tadi kan tak nampak. Okey. Sekarang atuk nak masukkan ni. Baik. Masa kita nak masukkan lah ni, api ni kena slowkan sikit ya. Jangan kuat. Okey. Ya, kita masukkan ni. Okey, ini bahagian paling penting ni. Bila kita nak tuang tepung ni, kacau. Ah, sebab dia nak mula dah membeku. Ah, okey, tuang. Jangan tuang banyak-banyak sekali. Sikit. Nampak? Tuang. Okey, kacau, nampak dia mula dah dekat. Tuang. Ah, jangan lupa ya. Api kena perlahan, kena slow. Dan apabila kita bubuh tepung tadi, cuba tengok. Ah, macam ni keadaan dia. Dia tak pekat lagi, dia cair dia. Cair ni. Op. Cair eh. Nampak kan? Okey. Sekarang kita masih tunggu sampai dia agak pekat sikit, mungkin lebih kurang dalam 20 minit tu. Lepas tu kita siaplah. Okey. So masak ini. Jadi bila siap ini, kita kena biar dia sejuk ya, sejuk betul-betul. Betul-betul sejuk eh. Lepas tu barulah kita masukkan ke dalam botol. Okey. Ini kira siap lah ni. Okey. Okey, baik. Alhamdulillah, kita dah dapat hasil ya. Tapi hasil ni yang atuk buat yang 2-3 hari sebelum ni. Ya, yang tadi kita buat tu dia masih panas. Tak boleh masukkan dalam botol. Okey. So ha, ini lah. Mari kita cuba tuang tengok lah. Tuan-tuan semua tengok lah. Ini sos yang kita buat. Atuk yang buat ni banyak tahun dah sos ni ya. Ni. Sampai ada cop. Ya. Ah, ini nampak. Kan? Ah, ini sos ni. Kita boleh macam-macam sos biasa. Untuk nak bakar dengan keropok ke. Nak buat cicah-cicah keropok ataupun nak buat mi bandung, nak buat kotiau goreng ke mi goreng, bihun goreng, boleh guna terus ya. Memang sedap. Rasa dia boleh challenge lah yang berjenama kat luar tu ya. Okey. Macam biasa ya, atuk ucapkan terima kasihlah kepada tuan-tuan semua, adik-adik semua ya yang telah subscribe channel atuk ni. Dan atuk minta sekiranya ada apa-apa soalan atau apa-apa, tulis kat ruangan komen tu supaya atuk boleh jawab. Ataupun nak akan apa-apa atuk masakkan benda-benda baru ke kan. Tulis kat ruang komen tu ya. Dan jangan lupa like. Okey. Jangan lupa orang yang belum subscribe, tolong subscribe ya. Supaya kita boleh
tengok lagi masakan akan datang ya. Okey, bye bye.